ayer para Luana daripada Johor Bahru. Baru menang ini pemenang cabutan buah ke untuk PBB daripada VCHQ. So saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada pihak VCHQ atas hadiah ini. And korang yang kat luar sana, kalau nak dapatkan hadiah macam ni juga, dia ada banyak hadiah tau. Korang kena belilah barang-barang beli sini, okay? Ni ada wooden cap, powder, sedap. Ini untuk rumah, boleh bilik, mana office pun boleh.